Gila nu mantep dia aja. Rumbe. Ain. Mana? Aneh, girang aku tahu tu. Bulan, matang aneh. Ada beru aneh, lalah. Aneh. Kalah hampir lepas. Punti, aneh. Ini. Bayang. Bayang. Wah, rana dengan pruning ni je. Cuman doang nak. Gau dia. Dia tak kernet 2 tanda ni. Hah? Separan. Telu menit ke dua. Telu 4, 5, 6, 7. Telu menit titik pokok. Wah ni. Dengan. Kedu pahat ni. Kedu main pokok. Balum. Ya, Mak Malik. Ya, kena bergaul dah ni, berambe. Okey. Belum boleh lihat YouTube, ha? Awas. Ini untuk Genji Piram kita. Nam pruning ni je. Sekali tarik 2. Hebat sebenarnya. Mulih demet doang dia je. Mantap dia tu.
Wah ke? Wah lah ni. Ni sponsor sikit ni. Sponsor sikit tak. Nginam je, nginam je, nginam, nginam. No, let mulai geng ni anak. Mau nak sikit. Dua. Telu. Empat, lima. Itu. Balut pokok mau seberak. Nyocok tirai ni, borongan ni lemak. Asal, asal, asal. Borongan lemak? Tak. Ainah. Betah motong ni. Sponsor jiluk standar Malik ni.